Baik, murid-murid, selamat pagi. Sila buka buku ketam model 5, 5C3. Hari ini kita akan buat ulasan bahagian B. Sila tulis tarikh dan hari pada muka surat. Okey, sebelum kita mula, mari kita ulang kaji format untuk tulis ulasan. Okey, mula-mula ada 3 perenggan. 1, 2 dan 3. Perenggan 1 mula dengan gambar menunjukkan, okay, cari tajuk dari soalan arahan. Lepas itu, awak mulalah semua isi awak tulis di perenggan 2. Mula dengan penanda wacana antaranya, okay, isi 1, lepas itu awak tambah huraian supaya bla bla bla. Seterusnya, isi 2, supaya huraian apa. Okey, penanda wacana selain itu, awak tulis isi 3, supaya apa. Okey, akhir sekali, tengok penanda wacana akhir sekali. Awak cuma boleh guna penanda wacana ini untuk isi terakhir kerana awak tulis akhir sekali. Awak bagi tahu orang ini ialah isi terakhir. Baik, bagi perenggan 3 ialah satu rumusan, satu ayat sahaja. Awak guna penanda wacana kesimpulannya, kita perlu buat apa. Okay, buat apa biasanya awak ikat dengan tajuk. Tulis balik tajuk supaya huraian. Awak boleh tulis sebab ataupun kesan. Okey, tengok 5C3 ini. Mari kita baca arahan dulu kerana kita boleh dapat tajuk ulasan daripada arahan ini. Gambar di bawah menunjukkan kebaikan buah-buahan tempatan. 以下图片显示 buah-buahan tempatan, contohnya mangga, pisang, buah-buahan di negara Malaysia. 本地水果的好处, kebaikan, faedah. Okay, tulis ulasan tentang kebaikan buah-buahan tempatan tersebut dalam bentuk perenggan. Panjang ulasan, 40 hingga 70 patah perkataan. Dari arahan ini, awak boleh dapatlah tajuk dia, iaitu kebaikan buah-buahan tempatan. Jadi, awak sudah ada perenggan 1. Gambar menunjukkan kebaikan buah-buahan tempatan. Okey? Mari kita tengok perenggan 2 untuk isi. Okey, isi pertama mari kita pilih yang ni dulu. Lebih berzat kerana segar. Berzat maksudnya berkhasiat ataupun ada nutrien dia. Okey. Antaranya, mula dengan penanda wacana awak tulis sendiri. Antaranya, buah-buahan tempatan lebih berzat kerana segar. Segar maksudnya sinsien, fresh. Berbanding dengan buah-buahan yang diimport dari luar negara. Okey, kenapa? Sebab kalau buah-buahan yang diimport masuk dari luar negara, perlu masa. Kalau buah-buahan tempatan, masa yang diambil lebih pendek berbanding dengan buah-buahan luar negara. Okey, mari kita tengok isi kedua. Okey, penanda wacana selain itu, buah-buahan tempatan banyak zat. Okey, sebelum awak tulis isi, awak kena tulis apa subjek dia. Siapa watak dia. Ni zai xie isi zician, ni jua xian xie ta de zhuzhue shi shenme? Buah-buahan tempatan. Benti shui guo. Selain itu, buah-buahan tempatan banyak zat dan baik untuk badan kita. Supaya badan kita menjadi sihat. Okey, kan tisan ke. Isi ketiga, guna penanda wacana di samping itu. Okey, apa boleh meningkatkan pendapatan petani? Buah-buahan tempatan boleh meningkatkan hikau pendapatan petani. Pendapatan petani kerana. Okey, kerana. Okey, saya guna kata hubung, lepas tu saya hurai kenapa. Kerana pelancong luar negara membeli buah-buahan tempatan. Okey, mari kita tengok isi keempat pula. Ok,
Okey, isi keempat ialah isi terakhir. Kita guna penanda wacana akhir sekali. Akhir sekali, apa yang boleh menarik pelancong asing ke negara kita? Buah-buahan tempatan boleh menarik pelancong asing ke negara kita. Pelancong asing maksudnya pelancong luar negara. Contohnya, pelancong dari negara Amerika, pelancong dari Thailand. Okey? 外国游客, 本地水果呢能吸引外国游客来到我们的国家. Good. Dan ini boleh buat apa? Letak satu huraian supaya meningkatkan haurang, 提升我国的经济, ekonomi negara kita. Okay, inilah semua isi awak tulis untuk perenggan 2. Okay, belum lagi ada satu perenggan terakhir, rumusan. Kesimpulannya, kita mesti banyak makan buah-buahan tempatan supaya apa? Okey, tengok. Banyak makan buah-buahan tempatan. Okey, ini berkaitan dengan tajuk supaya pendek saja, badan sehat ataupun menyokong pertanian negara kita. Boleh fikir sendiri. Itu sahaja. Sekian, terima kasih.